41 penumpang termasuk pemandu sebuah bas persiaran cedera selepas kenderaan dinaiki mereka terlibat dalam kemalangan pagi tadi. Kejadian berlaku di kilometer 264.5 Lebuh Raya Utara Selatan Plus arah selatan berhampiran terowong Menora. Penolong pengarah bahagian operasi Jawatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Perak, Sabarozi Nur Ahmad berkata, kemalangan itu turut melibatkan sebuah kereta yang dipandu seorang lelaki. Kesemua mangsa dilaporkan selamat. Sepasukan anggota Balai Bomba dan Penyelamat BBP Meru Raya tiba di lokasi kejadian pada pukul 7.42 pagi. Berdasarkan maklumat awal, bas berkenaan dalam perjalanan dari Kupang Kedah menuju ke Ipoh bagi menghadiri majlis keagamaan sebelum terbabas dan terbalik ke dalam longkang. Kesemua mangsa yang cedera telah dibawa ke Hospital Raja Permaisuri Bainun untuk menerima rawatan lanjut.